Bukan apparatus ya. Apa dia? Ah, very good. Action, arahan, betul. So, action, arahan. Maksud tidak berpandu, tidak ada arahan. Oh, Michelle, ah, nanti penjuran dia akan share macam mana pula contoh soalan tidak berpandu. Boleh Michelle, kita tak berpandu tu nanti Puan Jelani kongsi, boleh? Okey Michelle, okey. Okey, A, B, C. A adalah action ataupun arahan. So arahan ni inilah kata kunci ni. Bersihkan, clean, call, use, complete, switch on, hit slowly. Lepas tu remove, pass over, pass through. Ini selalunya untuk gas. Connected, ini kalau kita pakai redox, light, stop, hit strongly. Ini adalah arahan, betul. Okay, now B, what is B? B ni apa? A, action. Oh, ataupun arahan. B apa? Okay, B adalah bahan, betul. Bahan apa yang kita gunakan? Bahan, contoh bahan apa? NaO. Okay, ataupun asid. Ingat, kalau guna nama bahan, contoh macam NaO ataupun asid, apa yang kita kena letak? Especially kalau solution, apa yang kita kena letak? Kita tak boleh letak nama NaO dengan asid ada. Depan dia mesti ada apa? Selalunya kalau solution. Bukan. Bukan maksud cikgu tu. Apa yang kita kena letak? Selain daripada molariti, betul Rusih? Selain daripada molariti, kena letak apa? Ada dia molariti? Yeah. Concentration. Concentration, molariti tu samalah. Okay. Isi, padu, volume, amount. So, contoh kan. Okay. Add. Add ni is arahan. A. Add 2.0 mol per dm cube 50 cm³ NaO. This one is B. That is bahan. Okay, C ni apa? Container. Very good. Container tu bekas lah. Apa-apa bekas yang sesuai untuk kita letak NaO 50 cm³. So add 20 mol, 2 mol per dm cube 50 cm³ NaO solution into beaker. So beaker ni adalah C, that is container. Okay. Satu lagi cikgu nak tanya, apa beza antara material and apparatus? Cikgu dah pernah kongsi rasanya. Apa beza antara material and apparatus? Siapa boleh respon? Apparatus fix. Okay, kalau container, container, material, apa beza? Okay, betul. Rusi kata material akan habis. Material tu means you pakai, you terus buang. You tak boleh pakai for the next experiment. Pakai, buang, pakai, buang. Example of material? Apa contoh material yang selalu kamu guna? Okay, contoh betul kan? NaO solution. Kamu dah pakai, kamu dah mix everything, kamu terus buanglah. Tak boleh pakai NaO tu untuk eksperimen yang lain. Okay, pandai. Tapi kalau apparatus, kamu boleh guna, then boleh basuh balik, then pakai for the next experiment. Okay, tu very good, pandai. So nanti kalau eksperimen berpandu ke tak berpandu, kalau ditanya material ataupun apparatus, so kamu boleh bezakanlah. Okay, ini adalah beberapa action yang boleh kamu gunakan untuk membuat prosedur. Ni drop, wait, shaken, calculate, record, repeat, mixture, transfer. Ini adalah contoh-contoh alat radas bahan kimia. Okay, kalau clean, kita clean using, tengok ni dia kata, kalau kata kunci dia clean, selalunya kita clean apa? Clean using distilled water or kita akan clean using sandpaper. Selalunya untuk air suling ni, distilled water ni kita nak cleankan apa? Usually we use distilled water to clean what? To clean
Filter funnel or any apparatus kan, macam beaker. Sepatutnya before we start experiment all the apparatus, we need to clean using the filter, sorry, air suling, distilled water. Kalau kertas pasir, kita clean apa? Usually kita akan clean clean what? Any metal, betul? Any metal, metal strip lah specially-nya. Magnesium ribbon, betul kan? Copper, copper ribbon, copper strip, semua yang metal kita kena guna kertas pasir untuk clean kan. Kalau ni copper rod kena tak? Copper rod yang selalu kalau kita buat eksperimen redox. We need to clean using the filter paper ke tak perlu? Copper rod. Tak kisah, as long as dia metal, kita kena gosok juga. Okay, gosok je. Okay, lilit. Coil usually is iron nail, paku besi. Paku besi nak gosok tak? Iron nail gosok tak? Eksperimen redox ni selalu. Okay, asalkan dia metal, kita gosok dia. Sebab kita kadang-kadang kita tak perasan ada oxide layer ke tidak. Okay, connected selalunya delivery tube. Rinse using distilled water or acid alkali. Okay, stir. Selalu kita akan stir guna rod kaca. Boleh tak kalau kita stir using thermometer? Can or cannot? Kalau kamu kata kaca menggunakan thermometer, betul ke salah statement tu? Betul tak that procedure? Stir using thermometer. Thermometer ada kebetulan tengah measure temperature. Can we use thermometer to stir the solution? No, pandai. Jangan sesekali buat. Okay. Alright. Next, drop. Kita guna rod kaca lah, glass rod. Betul. Okay, drop. Selalunya kalau drop, 2 to 3 drops. Dropper kan. Okay, collected. Selalunya kita akan collect. Yes. Tested. Okay, we test using kayu uji. Okay, sambil-sambil tu cikgu nak tengok. Kayu uji. Kayu uji ada berapa jenis? How many types of kayu uji? Wooden wooden splinter ada berapa jenis? Kayu uji, betul. Kayu uji berbara. One more is kayu uji what? Wooden splinter. Menyala. Very good. Okay. Which untuk berbara kita nak test apa? For menyala kita nak test apa? Light wooden splinter dengan kayu uji berbara. Apa beza? Kayu uji berbara to test what? Yang mana Saifuddin? Saifuddin. Untuk oksigen kita nak test apa? Berbara test hidrogen. Nyala guna oksigen. Macam terbalik je. Kayu uji berbara actually to test oksigen gas. Kayu uji berbara oksigen. Kayu uji menyala hidrogen. So what happen? Bila kita test kayu uji berbara with oksigen gas, what happen? Apa yang berlaku bila kita test kayu uji berbara using oksigen? Okay, very good. And lighten, dia akan menyala. Okay, what happened to kayu uji menyala when we test using hydrogen gas? Sambil-sambil ni kita tengok. Kayu uji menyala when we test using hydrogen gas, what happened? Okay, pop sound produce. Pop sound. Pop sound produce. Okay, one more. Gas yang famous, carbon dioxide. How to test carbon dioxide gas? Macam mana kita nak uji kehadiran gas carbon dioxide? Kertas tiga dia akan tanya benda-benda macam ni. Okay, lime water. Macam mana kamu nak jawab? Contohlah dia bagi soalan. Okay, the reaction between magnesium carbonate and hydrochloric acid will produce X gas. How to identify X gas?
2 markah. So how? Again, magnesium carbonate react with hydrochloric acid and then it release X gas. How to identify X gas? Ah, macam mana? 2 marks. Apa kamu nak jawab dekat situ? Pass gas X through lime water. Then Jazwan, kalau kamu jawapan Jazwan tu baru 1 markah. Oh, very good for you. Lime water turns chalky. Perfect. Very good. Bandai. Sama juga ya. Gas lain pun sama. Begitu kaedahnya. Kamu tak boleh cakap. Contohlah. Gas oksigen terbebas kan. Then dia kata, okay, how to identify that gas? Kamu kata using kayu uji berbara. Kalau macam tu memang tak ada markah lah. Kamu kena explain about the procedure. Maksudnya put kayu uji berbara inside the mouth of the test tube and then observation it will ignite. Baru betul macam tu. Okay, so ini alat radas. Okay, tengok eh kalau untuk clamp only focus to retort or burette clamp. Okay, shaken, hang, filtered. Ini adalah all the arahan action. Okay, now ini adalah pengukuran bahan kimia. Okay, untuk kertas 3 ni sebab dia memang banyak pakai pengukuran semua. So kalau dia tengok pun, kalau soalan bagi, kamu kena tahulah kalau dia minta 40 cm³, kamu nak pakai apa. Let's say measure 40 cm³ of NaO. Kamu nak guna apa? What apparatus yang suitable untuk measure 40 beaker, betul. Takkanlah 40 cm³ nak pakai tabung didih, betul tak? Takkanlah 40 cm³ nak pakai tabung uji. Tengok tu Puan Jol ni kata, untuk keyword yang cikgu cakap tadi, ABC and then observation, betul. ABC tadi itulah prosedur dia and then observation apa yang kamu nampak. Okay, now next. Ini adalah bahan dan quantity yang sesuai. Okay, let's say this one is volume of acid, alkali and salt solution. Okay, kalau dalam range 25 to 250 cm³. Okay, yang pertama, selalunya kita guna apa? Tengok, selalunya memang kalau untuk solution, memang dia punya range volume dia lebih kurang macam ni lah. 25 to 250 cm³. If bahan tu 5 to 10 cm³. So kita guna test tube. Tahu kan test tube? What is the differences between test tube and boiling tube? Apa beza kedua-duanya? Jangan kata satu besar satu kecil. Itu memanglah betul. Apa dia punya function? Test tube and boiling tube. Very good. Apa? Kitchen. Betul. Boiling tube, nama pun boiling, selalunya digunakan untuk heating, pemanasan. Kalau test tube selalunya kalau kita nak buat simple test to the solution. So if the solution dia punya total is 5 to 10, boleh pakai test tube. Selalunya yang ni kita buat eksperimen apa ni? Siapa ingat eksperimen apa yang kita boleh test? Eksperimen anion. Eksperimen anion kan yang nak uji sulfate ion, chloride ion, nitrate ion. Okay, dan one more is carbonate ion. So eksperimen anion banyaknya pakai test tube sebab dia akan letak ni sikit 2 cm³, then dia put another material 2 cm³, so kita pakai test tube. Okay, kalau burette 50 cm³. You know what is burette? Tahu apa itu burette? Kitchen. Electrolysis pun kita guna test tube to collect gas. Kadang-kadang kita guna test tube untuk collect gas juga. Okay, you know what is burette? Selalunya burette digunakan untuk apa? Usually burette used for what experiment? Burette. Neutralization, betul. Titration, betul. Pandai.
Okay, so bika kita depends on solution, dia boleh 50 to 25 cm cube. So kalau 50 cm cube kita boleh pakai, 50 cm cube pun boleh pakai bika lah, tengok eksperimen apa. Okay, chemical substance in the form of solid, powder, granules, kita pakai gram. Selalunya 5 to 10 gram. So kalau kita ada berkaitan dengan powder everything, selalunya mesti ada step untuk weight, ambil berat, berapa berat powder or solid yang kita guna. Okay, next. Concentrations of the solution, acid or alkali. Okay, tengok. If the solution is dilute, diluted dia around 0.1 to 0.01. Normal 1, concentrated 2. Tapi kadang-kadang hukum yang ni tak bolehlah, tak bolehlah kita nak guna pakai sangat because dia kena based on the question given. Contohlah kalau dia bagi kamu A dengan B. Okay, A HCl 0.1 mol per dm cube. B HCl 0.001 mol per dm cube. Soalan tanya, which one is concentrated solution? A or B? Ha, kalau macam ni. Dia bagi you A, then you bagi you B. Yang mana more concentrated? A or B? A ke B? Respon. Which one is more concentrated? A or B? Ah, very good. A, pandai. So tak bolehlah pakai hukum ni sebab hukum ni kata 1 mol is normal solution kan? Ah, kalau macam ni, kamu pandailah membanding bezakan. Okay, ah, tengok dia ajar juga teknik convo. Mesti dalam to state the solution. Mesti ada volume, mesti ada concentration. So asalkan as long as substance tu adalah solution, you must state the volume, you must state the concentration. Okay, now unit ukuran semua satu tempat perpuluhan. Semua bahan disim ke apa, semua tempat perpuluhan dia satu kecuali buret. Buret berapa titik perpuluhan? How many decimal point? Kalau kita guna buret, kalau buret berapa decimal point? Berapa? Dua kan? Buret is 2 decimal point. Okay, buret 2 decimal point. So tengok contohnya 1, even though the answer is 1, kena tulis 1.00. Kalau 0 pun kena tulis 0.00 cm cube. As long as guna buret, dia mesti 2 decimal point. The rest semua pakai 1 decimal point. Okay, any question about apparatus? Solution semua dari segi unit, any question? Balance pun dua decimal point ya, balance, penimbang. Ah, beam balance ya. Eh, apa? Electronic balance. Ah, betul. Electronic balance pun dua decimal point. Ada soalan nak tanya tak? Senyap je. Tak ada. Okay, kalau tak ada cikgu proceed. Okay, now this one is color. Okay, so color ni rasanya kamu dah biasa. Ini adalah semua substance yang menghasilkan color. So kamu kena tengok apa color yang dia ada. Gas fluorine, pale yellow. Kalau chlorine, selalunya akan pakai ni greenish yellow. Hijau, greenish yellow. Okay, greenish yellow. Gas bromine, brown. Iodine gas, purplish black. Okay, iodine gas. Okay, iodine ni dia ada special sikit. Kalau dia gas, dia purple. Purplish black. Kalau dia solid, siapa boleh jawab? Iodine. Kalau dia solid, warna apa? Kalau gas, warna purplish black.
Kalau iodine solid or iodine powder, warna apa? USJ respon. Iodine solid. Kalau dia dalam bentuk solid, biru ke? Black, biru, black. Lagi, lagi. Cuba lagi. Black, purple. Yes, very good. Warna purple. Purple gelap juga. Betul. Sama macam gas. Okay. Itu kalau dalam bentuk solid. If iodine kita dissolve in water, warna apa? What color iodine in solution? Kalau iodine tu in the form of solution dalam bentuk aqueous, dia warna apa? Dia warna brown. Betul. Dia warna brown. Okay, I ingat tu iodine ni dia special bila dia dalam solid dengan dalam gas purple. Kalau dia dalam solution dia akan jadi warna yellowish brown. Okay, next. Okay, copper kita tahulah kalau copper tu dalam bentuk copper metal warna dia brown. Kalau copper oxide, ni adik-adik copper ni, copper oxide black solid. Kalau any salt yang ada copper, kalau kamu nampak ada copper je dalam that salt, mesti warna biru. Except, except apa? Copper dia pun ada khas. Semua copper salt is blue color except copper oxide black, copper metal brown. Contohlah copper chloride blue, copper nitrate blue. But ada one copper yang bukan warna blue. What copper? Pandai. Copper carbonate. Copper carbonate what color? Copper carbonate warna apa? Pandai. Warna green. Very good. Ingat ya. Ingat ya adik-adik semua. Semua copper salt warna biru except copper oxide, black solid and copper carbonate warna green. Okay, kalau iron ion, ada iron ion warna pale green, iron 2 ion pale green, iron 3 plus brown solution, chromium green, ni chromate yellow, ni dichromate orange. Selalunya kalau soalan redox dia ada ni dengan yang ni. Perubahan warna. Okay, mangan light pink, manganet purple. Potassium manganet solution, purple kan? Okay, silver metal, shiny grey solid. Argentum argentum solution, colorless. Ni, lead to iodida, yellow precipitate. Dia ni insoluble. Lead to nitrate, okay, lead to nitrate. White putih, putih pepejal, brown, inilah brown, perang panas. Okay, next. Zinc nitrate, kuning bila panas, putih bila sejuk. Ni kita dah pernah belajar kan. Kalau lead, brown when hot, yellow when cool. Kalau zinc nitrate, yellow when hot, white when cool. Okay, cuprum 2 chloride, white solid. Okay, okay. Itu settle dah solution. Rasanya kamu dah biasa. Ini je color-color yang selalu digunakan. Okay, next. Ini adalah indicator. Indicator untuk acid, neutral ataupun alkaline, alkali. If we use methyl orange, neutral orange, acid red, alkaline yellow. Phenolphthalein, neutral, colorless, acid also colorless, but when we test using alkaline, dia akan turns pink. Litmus paper, litmus solution ni. Litmus solution, neutral yellow, acid turns red and turns blue when test with alkaline. And universal indicator, neutral green, acid when red and blue when using alkali. Ini adalah formula-formula penting. Cikgu harap formula-formula yang kamu dah belajar kalau ikutkan tak banyak pun. Yang pertama ni, tiga ni kan. Ini daripada bab berapa ni? Molar mass, number of mole, mole of gas. Belajar dekat bab berapa ni? Tingkatan berapa ni? Form 4, very good. Form 4 chapter
Three. Nah, perkaitan dia. Dia ada mole, dia ada number of atom, number of molecule, then dia ada mass, then dia ada volume. Ha, ni pun sama. Ha, ni bilangan mole ni, Avogadro constant ni semua kita belajar masa form 4. Okay, now yang ni. Concentration and molarity. Kepekatan dan kemolaran. So, kamu tengok. Actually, kemolaran juga adalah concentration. Tapi apa beza antara kepekatan A dengan kepekatan B? Apa beza? A ni dengan B kat bawah. Apa beza dia? Dari segi apa yang kamu nampak difference between A and B? Okay, dari segi unit. Ah, betul. One is gram per dm cube, one is mole per dm cube. So, if the concentration in mole per dm cube, kita juga panggil dia kemolaran or molarity. Ah, kalau kepekatan, gram per dm cube. Tengok, kalau kemolaran kamu tahu. Kemolaran is kepekatan in mole per dm cube. Okay, dalam topik concentration kemolaran ni selalunya topik apa ni? Topik asid alkali garam bab 6. Okey, tingkatan 4. Dia ada dua formula. Satu formula ni M1V1, M2V2, satu lagi formula ni. So, kalau M1V1, M2V2 ni actually this formula is for what? Formula tu untuk apa? Apa formula M1V1 equals to M2V2 usually is for what? Untuk kira apa tu? Dalam eksperimen apa ke, bahagian mana ke? Okey, M1V1 M2V2 ni untuk diluted kan? Untuk kita cari kepekatan. Contoh dia bagi berapakah kemolaran bagi larutan 1 mol per dm cube yang menghasilkan 0.2 mol per dm padu 100 cm cube NaO. So dia minta cari M1. Itu berkaitan dengan solution atau standard solution dengan dilute. Dalam proses kita nak dilute. 1 merujuk kepada standard solution. Solution yang asal. 2 means dia adalah yang diluted solution. Contohlah dia bagi kamu kat sini. M1 dia bagi kamu, tak tahu. Okay, V1 dia bagi kamu situ 100 cm cube. M2 dilute mestilah lebih cair. So 0.01 mol per dm cube. So V2 dia bagi kamu sini 100 cm. So they ask you to find the molarity of standard solution. One ni maksudnya yang standard yang more concentrated compared to yang two. So kena baca soalan betul-betul. Okay, yang ini pula, yang this one. MA VA over MB VB equals to A over V. Ini untuk apa? Ini untuk kira apa pula? This one. This one to calculate what? Selalu kita boleh guna untuk calculate betul molarity volume untuk apa? Hanya untuk neutralization. Okay, neutralization. So A merujuk kepada acid, B merujuk kepada base alkali lah. Okay, contoh ya cikgu bagi. Okay, contoh cikgu bagi. HCl react with NaO. The product is what? What is the product? Apa produk dia? Apa beza dia? Okay, very good. The product is NaCl plus H2O. So let's say lah. They gave you HCl is 1.0 mol per dm cube with 50 cm cube. NaO molarity tak tahu. Then the volume is 50 cm cube. Okay, fine.
What is the molarity of NaO to neutralize HCl? So macam mana kamu nak buat? So kamu gunalah this formula. Kamu masukkan sahaja ya, cikgu tulis kat tepi ni. Okay, Ma 1. A means acid. So concentration or molarity is 1. Va is 50. Divide by Mb. Mb adalah tak tahu. We don't know what is Mb. And then Vb is 50. Okay, cikgu, what is A, what is B? Ah, siapa boleh explain what is A, what is B? What is A, what is B? Berapa nilai kita nak bubuh untuk A and B? Mole of what, Rusei? Mole of what? A and B tu is what? Mole of what? Acid base, pandai. So daripada mana dapat mole acid base tu, kita tengok the chemical equation. So from chemical equation here, the number of mole for acid is 1, tengok 1. NaO also 1. So make sure your chemical equation must be balanced first, then baru kita boleh kenal pasti. So 1 over 1. Dapatlah the value of Mb. Okay, settle ya untuk solution. Okay, now this one is untuk topik apa dibebaskan is thermochem. Q equals to MC theta dan juga delta H. Q means is heat release, heat absorb. Kalau delta H is heat of apa? Heat of precipitate, heat of neutralization, heat of combustion. Itu baru delta H. Kalau dia kata calculate the heat release, this one means dia minta you calculate Q. Okay, calculate the heat absorb means Q. Kalau dia kata calculate heat of neutralization, heat of combustion, itu is delta H. Alright, now kita dah habis yang ini. Okay, kita try tengok soalan berpandu satu. Kita ambil yang senang dulu. Lepas ni Puan Juliani akan kongsi pula soalan tidak berpandu. Okay, kita pergilah, kita pergi satu ni. Ni yang senang ya. Okay, contoh kita pergi sini. Okay, now. Okay, dia bagi kamu the volume of hydrochloric acid is 2 mol per dm cube. Volume of distilled water added is 5. Okay, so total is 50. Kepekatan hydrochloric acid before reaction is M1. Tengok dia dah bagi lah. This one is M1, this one is V2. And then this one is V1. Okay, and then they ask you to find M2. So guna je lah formula M1, V1. Pakai je lah formula ni kan. M1, V1 equals to M2, V2. Okay, kita cuba try kira untuk yang pertama. Okay, dengan menggunakan formula M1, V1 equals to M2. Tengok, dia dah siap bagi formula. Kalau dia dah bagi formula macam ni, memang rezekilah. So, untuk cari M2 kat sini, just substitute. M1 yang kat sini berapa? Tengok data ni je, M1 berapa untuk eksperimen 1? Cuba try. Cuba try test. Okay, M1 berapa? Berapa M1 kat sini? Respon please, M1 berapa? Kita nak cuba kira ni. M1 is 2, okay? M1 is 2. So V1, tengok sini. V1, 45. Okay, V2, 50. Okay, tekan calculator, kita dapatlah molarity of M2. What is the unit for molarity? Apa unit for molarity? Respond, what is the unit for molarity? Mole per dm cube. Very good. Because kalau kamu dah betul, tiba-tiba you salah dekat bahagian unit, kadang-kadang tolak makan. Tapi dekat sini sebab dia dah bagi kan, mole per dm cube, so should be tak ada masalah lah. Kalau tak ada, you kena letak. Ini contoh yang pertama. Okay, yang kedua, dia minta kamu buat langkah-langkah. Okay, so langkah-langkah ni nanti kamu baca dan kita cuba jawab apa yang dia minta. Okay,
Okay, contohlah kamu ambil masa. Okay, dia bagi tengok eh. Okey, dia bagi kita masa. Pakai kaedah yang sama tapi pakai different different solution daripada A ni tadi. A, B, C. Kalau ikut kat sini mana yang lebih diluted? 1, 2, 3. Yang mana lebih cair? 1, 2, 3. Yang mana lebih cair? Experiment 1, experiment 2, experiment 3. Yang paling dilute which one? 1, 2, 3. Ha, macam mana kita nak tahu? Kena kira dululah. Cuba kira. Ha, isi padu air suling dia. So total dia, kalau ikutkan yang paling cair adalah 3. Betul. Kita nampak sini. Hanya pakai 25. So lebihnya adalah, so 3 cair. So kalau kita tahu 3 cair, kita tengok eksperimen yang ni. So dia guna magnesium ribbon. Try masuk dalam asid hidroklorik tadi. Then dia berapa lama masa yang diambil untuk reaction ni complete. Then masukkan data. Contohlah kita tahu 3 ni ambil masa yang paling lama. Contohlah yang ni kita ambil 60 second. Contoh ya, ini 40 second. Nah, ini maybe dalam 25 second. Okay, so kita tengok pemerhatian. Okay, ni cikgu nak sambil-sambil tu cikgu nak ajar macam mana cara nak tulis. Observation, pemerhatian. Usually kalau pemerhatian ni macam mana? Kalau eksperimen ni, apa pemerhatian yang boleh kamu nyatakan? Ha, ni, pemerhatian. Apa pemerhatian yang paling nampak sekali? Pemerhatian mestilah apa yang kamu nampak. Ha, so apa pemerhatian dia? Okay, very good. Colorless gas bubble release. Boleh tak kalau kita kata gas hidrogen terbebas? Tak boleh ya. Kalau pemerhatian, contohnya mesti colorless gas bubble release. Tu contoh dia. Okay, so observation, kamu tak boleh nyatakan apa. Kamu tak boleh nyatakan apa benda yang terlibat. Kamu kena bagi tahu apa yang kamu nampak. So colorless gas bubble release. Itu barulah observation. So inference ni apa? Inference ni barulah kamu, actually inference ni adalah simple conclusion. Simple conclusion from your observation. You observe tadi colorless colorless gas bubble release. Okay, kamu tahu dah, oh colorless gas bubble release. Then kamu conclude dekat inference. Apa dia colorless gas bubble release tu? So apa jawapan dia? Itu baru inference. Inference actually is the conclusion from your observation. So apa inference dia? Apa inference dia dekat situ? USJ respond, apa observation, apa inference kamu dekat situ? Observation kamu dah tulis dah, colorless gas bubble release. Okay, your inference? Apa itu colorless gas bubble release? Apa jawapan dia? Are you sure oxygen? The reaction between acid and magnesium. okay, Yarusi dah jawab betul. Metal, okay, this one is magnesium ribbon react with hydrochloric acid. The product is magnesium chloride that is salt plus hydrogen gas. So the colorless gas bubble release is hydrogen gas. Barulah kita boleh masukkan pada ruangan inference ni tadi. Apa dia colorless gas bubble release is hydrogen gas. Okay. Now, we go to variable. So, kita tahu kita ada three type of variable. We have manipulated, responding and fixed. Sambil-sambil cikgu cakap, kamu tengok juga apa nota-nota yang disampaikan oleh Puan Julani pada ruangan chat.
untuk apa penambahan kepada kamu. Okay, variables. So variables we have manipulated. Manipulated ni what we change. Okay, so apa yang kita ubah dalam eksperimen ni? Apa yang kita ubah dalam eksperimen ni? Ha, apa yang kita ubah? What we change in this experiment? Kita pakai magnesium ribbon dengan acid kan? So apa yang berubah? Sebab eksperimen B ni dia relate dengan eksperimen A tadi. So dalam eksperimen ni apa berubah? Kita tengok dia kata. Bahan. Repeat step 1, 2, 3, 4, set 2 and set 3. Dia berkait dengan eksperimen first tadi. Apa yang kita ubah? Volume of. So bila volume berubah, apa yang berubah? Kurang tepat Jazwan. If we change the volume, so apa yang berubah? Tengok balik yang cikgu tengah share sekarang ni. Very good Gan. Concentration of what? Concentration of what? Kenapa cikgu kata lain eksperimen masa yang diambil berbeza? Sebab volume, sorry. Concentration of HCl. Betul. Concentration of HCl. Hydrochloric acid. So, responding variables. Responding variable means after we manipulate the data. Contoh kita manipulate, kita ubah-ubah the concentration. Responding dia apa? Apa effect dia? So, kita tengok dekat sini. So, ini effect dia. What is the effect? Apa effect dia? Apa effect eksperimen tu kat sini? Very good. Time taken for complete the reaction. Salin sahaja. Betul. Time taken to complete the reaction. Time taken to complete the reaction. Okay, how about the fixed variable? Fixed mean daripada start until the end of the experiment dia maintain sama. Apa dia yang sama? Pertama, apa yang sama? Dari segi apa yang sama? First, HCl. Betul, HCl sama. Semua kita pakai HCl, betul. Tak ada pun pakai H2SO4, tak ada pun pakai CH3COOH, HCl boleh. Okay. Mass of magnesium strip, betul. Magnesium ribbon. Ni contoh-contoh fix variable. So 3 marks mean each variables akan dapat 1 mark. Okay, hypothesis. Hypothesis wajib mesti tulis MV dengan RV. MV, RV dan mesti ada direction. Direction tu maksudnya increase, decrease, bigger, smaller, tu direction. So kalau dekat sini what is the hypothesis? When the what? When concentration of HCl use react with magnesium ribbon is higher. Then what happened to the time? When concentrations of hydrochloric acid use react with magnesium ribbon is higher, then what happened to the time? Boleh ambil je ayat kamu kat atas tu tadi. Time tu akan jadi apa? The time taken to complete the reaction is the time taken to complete the reaction is faster ataupun can be shorter. Okay, betul kan? Very good, pandai. So ingat kalau hypothesis mesti ada MV, mesti ada RV. Okay, next. Okay, based on this experiment, dia minta kamu to compare the rate of reaction between experiment 2 and experiment 3. Explain your answer.
Maka yang pertama kamu kena compare apa? So compare rate of reaction. Rate of reaction of experiment 2 is higher than experiment 3. Sebab apa? Sebab in experiment 2, the concentration of HCl is greater or higher than concentration of HCl in experiment 3. Okay, ini yang penting. Operational definition. So how to write operational definition? Dia punya tips is what you do and then what you observe. Bagi rate of reaction. Okay. So apa operational definition dekat sini? Sebab dia berkaitan dengan rate of reaction. So what you do apa? Dia berkaitan dengan ni apa? Rate of reaction. Okay, so what you do apa? Okay, add magnesium ribbon into apa HCl. Then apa yang kamu nampak is apa? Add magnesium ribbon into HCl. So the time taken for the reaction complete. Itu dia punya what you observe. So maksudnya apa yang kamu nampak, kamu kena tengok the time taken for the reaction untuk complete. Kalau kamu pakai dilute HCl, time taken ni akan jadi longer. Kalau you pakai concentrated HCl, maka the time taken ni akan jadi shorter. Okay, alright. Dah cikgu stop dekat sini. Ini contoh soalan berpandu. Soalan berpandu maksudnya dia adalah hypothesis, variables. So now kita bagi kepada Puan Juliani untuk share about yang tidak berpandu. Okay, sekejap tak tua apa cak Alright, cak salah. Okey, boleh nampak tak? Nampak Puan Juliani. Okey, makasih. Ni adalah contoh-contoh amali yang tidak berpandu lah. Okey, kalau ikutkan sebenarnya kita, ini adalah kali pertama kan KSSM punya amali individu. Jadi cikgu-cikgu memang dia sekarang ni kurang bahan tau. Dia kurang maklumat berkenaan dengan kertas tiga. Dia main banyak game. Dah main benda lain. Okey, baik. Semua macam dah.
Okay, jadi kita memang tak berapa cukup maklumat, tak berapa nak cukup bahan. Kalau tengoklah, kalau cikgu dah cari-cari contoh amali tidak berpandu, kimia kertas tiga tu memang tak ada. Yang ada sekarang ni amali berpandu lah, yang seperti yang Puan Syuhada tunjuk tadi. Itu adalah amali yang berpandu. Okay, beza amali yang tidak berpandu ini, memang dia tidak ada prosedur. Okay, dia tidak ada beri apa-apa prosedur. Yang dia bagi hanyalah apparatus dan juga material. Jadi kamu kena fikirlah macam mana step yang pertama macam mana, step yang kedua macam mana dan seterusnya. Okey, boleh faham ke tidak? Boleh faham ke tidak? Boleh faham. Okey, so sekarang ini kamu janganlah takut. Cikgu rasa sebab ini pun adalah apa ni, kita panggil calon yang pertama KSSM. Takkanlah dia nak bagi eksperimen yang boleh membahayakan terutamanya kepada murid-murid kan. Sebab ini kali pertama, kita pun dalam keadaan COVID ni memang tak boleh nak buat eksperimen. Tak dapat nak buat eksperimen. Jadi cikgu rasa untuk kamu punya batch, dia tidak akan bagilah eksperimen yang complicated. Dia akan bagi eksperimen yang simple-simple, yang tidak berbahaya lah. Okay, kita jangan risau. Cuma seperti yang Puan Syuhada beritahulah, amali tidak berpandu ini akan keluar salah satu sahajalah, sama ada biologi ataupun fizik ataupun chemistry. Okey, kalau macam murid yang JKT ya, murid 5J tu, antara dua lah, sama ada fizik ataupun chemistry yang tidak berpandu lah, bergantung kepada nasib. Kadang-kadang macam ni, sebab kemungkinan kimia ni besar tau amali tidak berpandu, sebab kemungkinan bio tu berpandu, fizik tu berpandu, sebab kimia ni semua ambil, betul tak? U ambil, S ambil dan J pun ambil. Kemungkinan besar kimia itu adalah amali yang tidak berpandu. Okay, so sekarang ini adalah contoh biologi sebenarnya. Ini contoh biologi dahulu lah. Okay, cikgu tunjuk dulu contoh biologi. Okay, kalau kita tengok dekat sini ya. Okay, ini dia bagi soalan dia. Kita tengok dia punya soalan dahulu. Kalau kamu tengok dekat sini, dia kata macam mana? Plan your experiment by using the apparatus and material provided. So your procedure should include method to handle wearable and precaution. Maksudnya prosedur. Maksudnya kamu kena buat prosedur. Boleh faham tak? Boleh faham ke tidak? Ini adalah prosedur macam biasa, yang guna kaedah ABC tu. Boleh? Boleh faham? Ini baru soalan biologi. Nanti sekejap lagi cikgu tunjuk soalan chemistry lah. Yang soalan chemistry ni sebenarnya cikgu create kemungkinan-kemungkinan lah yang boleh ditanya. Okay? Kemudian tengok lagi, tengok dia tanya apa lagi. Carry out the experiment and then state the observation. Lagi sekali observation tadi, Puan Syuhada dah ajar dah kamu. Sebenarnya observation ini, kalau paper 3, observation yang kita menggunakan sensory organ. Apa sensory organ kamu ada? Apa sensory organ kamu? Ini belajar sains tingkatan 2. Apa sensory organ yang ada? Observation tu dia ada kaitan dengan sensory organ. Apa yang kamu dah belajar berkenaan dengan sensory organ masa sains tingkatan 2? Dah tak ingat dah. Sensory organ form 2 punya sains. Ada apa? Hanya ada di bahagian sekitar kamu punya muka sahaja. Apa dia? Skin. Selain skin, eye. And then ear. And then apa lagi? Tan. Ini macam sains tingkatan 2 eh. Okay, satu lagi, nose. Okay, cuma nak bagi tahu kamu, paper 3 ni dia banyak guna mata lah, guna eye. Okay, jaranglah kita guna lidah. Jarang, memang tak ada lah, memang tak ada. Kita banyak guna eye, observation banyak guna mata. Okay, so seterusnya dia suruh explain your observation. And then lagi, okay, draw your observation in the space provider. So cikgu membayangkan beginilah kemungkinan kalau chemistry, contohlah yang keluar itu adalah topik rate of reaction. Kemungkinan dia suruh kamu sketch graph ke, kita tak tahu lah. Okay, kemudian dia suruh kamu classify. Okay, contoh dia bagi soalan berkenaan dengan group 1 punya reactivity. Susunglah mana satu mengikut dia punya reactivity. Okay, dan sebagainya lah. Okay, so sekarang ni satu lagi ni, prediction. Prediction satu lagi ya. Okay, contoh soalan kimia. Okay, ni cikgu memang create lah sebab kita tak cukup faham.
Okay, lama tak nampak eh. Nampak cikgu ada share juga kan dekat group tu. Kamu boleh tengok lah. Okay, boleh tengok. Okay, ini soalan trial 2019 berkenaan dengan reaktiviti ya. Kalau kamu tak nampak, cikgu tulis sikit. Ini adalah berkenaan dengan reaktiviti group 1. Reaktiviti group 1. Okay, sebelum buat eksperimen ni, memang kamu kena master dari segi konsep dulu. Kalau tak faham konsep, memang tak boleh nak buat. Okay, so group 1, apa yang ada dalam group 1? Apa elemen yang ada dalam group 1? Apa elemen yang ada dalam group 1? Okay, lagi? Lithium. Hydrogen. Okay, jangan ambil hydrogen. Ini metal. Metal. Ini berkenaan dengan metal. Okay, Na. Kemudian kita ada potassium. Ini adalah reactivity group 1. Kumpulan 1. Cuma dah lagi kita belajar bahawa secara teori ni, kalau group 1, okay, bila dia going down the group, reactivity dia semakin increase. So kena tahu berkenaan dengan teori lah. Reactivity dia increase. Ya, yeah, sebab soalan ni sebenarnya berkenaan dengan reactivity. Sebab kecil tak nampak kan. So sebenarnya dia berkenaan dengan reactivity. Okay. Allah, kenapa pula begini. Ambil benda ni. Pencil. Okay. Ya, yeah, reactivity. Oh, sorry. Ke bawah lah. Betul. Reactivity increase. Okay. So sekarang dalam soalan ini, dia nak suruh kamu jalankan eksperimen group 1 with water. Okay, with water. Cikgu just short je lah soalan dia. Okay. Group 1 with water. Dia nak tengoklah reactivity group 1 with water. Kemungkinan nanti di depan meja kamu tu, dia akan bagilah dalam satu bekas ni. Okay, ada lithium. Okay, ada sodium. Ada potassium. Dan lain-lain lagi lah alat radas yang bersesuaian untuk buat eksperimen ini. Okay, boleh faham? Setakat ni boleh follow tak? Okey. Kemudian, okey, kalau tahun lepas dia keluar begini tau. Problem statement. Okey. State variable, hypothesis, material dan juga apparatus, procedure and tabulation of data. Okey, ini yang tahun lepas punya. Okey, bila cikgu buat kajian berkenaan dengan soalan biologi, okey. Dia tak adalah tanya benda-benda ni semua. Dia macam ubah-ubah sedikit. Okay, cuma nanti memang kita akan ajar juga sebab tadi tak habis lagi tau. Nak dalam satu hari nak habiskan semua tu macam mustahil. Lebih-lebih lagi online kan. Sebenarnya hipotesis tadi kita tak belajar detail lagi. Problem statement pun kita tak belajar lebih detail lagi. Jadi kemungkinan cikgu bincang balik dengan Puan Syuhada, kita akan buat lagi kelas supaya kita boleh ajar benda ni dengan kamu lah. Sebab tak cukup ni dan lagi pun tak, kita bila kita online ni memang tak boleh lama-lama. Okay. So, okay. Ini contoh soalannya lah. Okay. Contoh soalan yang pertama. So, nanti kamu dah tengok dah ada bahan-bahan dia. Kemudian dia akan katalah. Okay. Plan your experiment by using the apparatus and material provided. Okay. Your method should be include method to handle variable stack precaution. Okay. Kalau kamu perasan, okay. Buku teks. Setiap eksperimen amali tu ada precaution dia. So kena masukkan. Jadi nak lebih selamat, nanti masa SPM minta balik pinjam buku teks form 4 sebab dekat buku form 4 tu dia ada tulis lah buku form 5 ke buku form 5, buku form 4 ke. Dekat buku teks tu memang dia akan tulis step precaution. So itu yang cikgu rasa kena masukkan dalam prosedur kamu. Okay. So jawapan dia nombor 1. Okay. Ini pun samalah. Bila kita nak start prosedur, memang kita akan guna ABC tu. Okay. Guna ABC. Okay. Guna ABC ya. Macam Puan Syuhada beritahu tadi lah. Arahan bahan container. Okay. Container ini bukanlah hanya seperti beaker ke measuring cylinder ke ataupun conical flush ke. Bukan itu saja. Kemungkinan pisau. Dalam eksperimen tu kita ada guna pisau ataupun kita ada guna white tie, jubir putih. Whatever sajalah. Apa-apa saja apparatus yang digunakan dalam eksperimen tersebut. Okay. Cuma tadi Puan Syuhada dah beritahu dah kan. Kalau bahan ini, okey, bahan. Okay, cikgu tulis kat. Kalau bahan, okey, dia divide dua tau. Satu solid,
Okay, satu lagi yang ada solution. Kalau yang solution ni tak ada tak lain tak bukan lah. Mesti acid, mesti apa lagi? Alkali, betul tak? Mesti ada salt ke ataupun salt solution lah. Okay, benda-benda ni dia dalam keadaan solution. Jadi nanti kamu jangan lupa tolong tulis macam Puan Syuah dah cakap tadi, concentration dan volume. Okay, ini tiga-tiga ni mesti ada concentration dan volume. Okay, jika lo bahan itu solid, okay, ini pun sepatutnya kena letak amount. Okay, amount dia. Contohlah tiba-tiba dalam eksperimen tu dia bagi kamu penimbang, alat penimbang. Maksudnya kamu kena timbang dulu. Contohlah sok tu, kamu pergi timbang dan 2 gram. So kamu kena tulis nanti 2 gram. Like. Kalau dia tidak bagi penimbang, kamu boleh agak-agak sahaja. Okay, agak-agak sahaja. Ataupun eksperimen tu, jikalau bahan dia solid, boleh guna spatula. Okay, macam contohnya 2 spatula of salt. Okay, 2 spatula of salt put into the water. Like that. Boleh faham ke tidak? Kena bagi tahu amount dia ni. Boleh faham ke tidak? Hello? Boleh faham ke tidak? Okay, ulang balik. Kalau solid ataupun solution, mesti ada amount. Okay, mesti dia ada, sama ada dalam bentuk weight ataupun kalau guna spatula, buatlah macam ni. Put to spatula, whatever lah. Okay, kalau dia add solution, jangan lupa concentration and volume. Okay, mesti wajib ada. Kalau awak tak ada, nanti dia reject. Okay, dia akan tolak markah. Okay, so kemudian, okay, cikgu dah nak ajar step yang pertama, nombor satu. Okay, ini soalan berkenaan dengan group 1 dan juga water. Okay, cikgu rasa masa form 4 kita buat eksperimen ni kan, tapi dah lama, okay, dah lama. Memang kita ni manusia biasa, selalu lupa, okay. So sekarang nombor 1 nak kena buat apa cikgu? Okay, mula-mula macam biasa, A arahan, okay, pour water, okay, pour water into a basin anti half. Ini wajib tulis ni. Anti half. Half inilah adalah amount dia. Half ini adalah amount dia. Okay? Boleh faham? Kalau awak cakap pour water into a basin sahaja, full stop, tak ada markah. Tak ada amount. Boleh faham? Okay? Boleh? Nak tukar ayat pun boleh. Pour water, half, apa ni, apa separuh into the basin pun boleh. Apa-apa saja nak tukar-tukar ayat ni pun boleh. Tak ada masalah. Ayat passive ke, ayat active ke, semua kita akan terima. Okay? Kemudian yang kedua. Okay, yang kedua. Nak buat apa lagi yang kedua? Ini eksperimen group one. Okay, jadi bila group one kita ada meter-meter tu kan? Kita tak boleh letak dalam kuantiti yang sangat banyak. So kita kena buat apa dulu? Okay, cut. Okay, sebenarnya pembantu makmal yang buat untuk kamu ni. Sebab tu kamu tak perasan. Okay, nanti dalam soalan tu dia bagi lithium, sodium, potassium kan. Untuk prosedur ni kita terang satu dulu. Kita terang satu. Contoh kita ambil lithium. Okay, cut lithium. Okay, cut lithium into a small pieces. Cikgu akan share juga skema dia nanti ya. Okay, cut lithium into a small pieces using a knife and forceps. Okay. Dan jangan lupa. Okay, ni cikgu tambah sikit lah. Dan jangan lupa, dekat sini ada step precaution dia. Okay, step precaution dia di mana use matter only small quantity. Ini maksudnya precaution. Use matter only small quantity. Okay. Boleh faham tak? Boleh faham tak? Sebab tu dia kata step precaution. Inilah step precaution dia. Okay, boleh lah? Okay, nombor tiga. Okay, nombor tiga nak buat apa pula? Lepas kita cut, kita buat apa? Ingat lagi tak masa form 4? Lepas kita cut, kita buat apa? Tak ingat dah? Group 1 ni, kita mesti simpan dia dalam paraffin oil. So metal tu akan ada oil. Jadi kita kena clean dulu dengan filter paper. So maksudnya dry oil on the surface of the lithium. Okay, cikgu buat simbol je ya. Of the lithium with filter paper. Okay, with filter paper. Okay. Dia full stop. Okay ya.
Maksudnya nanti awak kena keringkan dulu minyak minyak yang ada di atas permukaan lithium itu menggunakan kertas turas. Okey? So lagi apa lagi? Selepas kita dah dry ni kita nak buat apa lagi? Macam ni lah, andai kata kamu terlupa step kan, terlupa. Tapi step 4 kamu ingat? Tak apa, tulis je step 4 ah. Sebab nanti akan ada markah jugalah. Okey, step 4. Step 4 nak buat apa? Dia sebenarnya bukanlah hafal juga saya pudin. Dia sebenarnya kena amali eksperimen di makmal tu. Tapi kita COVID begini susah sikit kita nak buat kan. Okay, step number 4 nak buat apa? Selepas kita dah dry? Nak kena buat apa? Lepas dry-dry, kita kena put into the water lah. Okay, so metal tu kita kena letak put into the water. Okay, di sini ada step precaution dia. Okay, put the lithium slowly, okay, lithium ni slowly, okay, slowly into the basin, okay, that contain water. Nak tulis pun tak apa, tak nak tulis pun sebab kat atas tu dah tulis dah water tu kan. That contain water, okay. Put the lithium slowly. Sini sebenarnya ada step precaution dia. Step precaution dia adalah be careful. Okay, be careful. Kena tulis ha. Kalau awak nak tambah straight pun tak apa. Put the slowly into the, ataupun nak buat dua ayat pun boleh lah kan. Sebab ini kali pertama cikgu sendiri pun masih lagi tercari-cari. Macam manalah soalan dia kan. Okay, be carefully when putting the alkali metal into the water. Alkali metal into the water. Metal into the water. Okay, habis. Okay, kemudian nak buat apa lagi? Okay. Yang ini kemungkinan selepas, okay, kita kena tengok dulu apa yang berlaku kan. So, when the reaction stop, okay, when the reaction stop, okay, test the solution with red litmus paper. Okay. Dan last kali step dia, number 6. Okay. Nak kena buat apa? When the reaction stop, test the solution with the red litmus paper. And then, nak kena buat apa lagi? Nak kena buat apa? Record the observation. And then kita ada lagi dua metal iaitu sodium dan juga potassium. Biasanya kalau ada bahan-bahan lain, kita takkan tulis repeat balik ayat ni. Kita hanya bagi tahu macam ni. Repeat. Okay. Jadi kalau ada bahan lain lagi, just tulis macam ni saja. Repeat. Okay. Step number 1, anti seed using sodium and potassium. Full stop. Okay, begitu saja. Ini prosedur dia. Okay, boleh? Okay ke tak? Okay. Okay ke tak? Okay. Okay, sebenarnya lithium ni kan, okay, dia plus dengan H2O, dia akan menghasilkan apa? Lithium, dia plus dengan H2O, dia akan menghasilkan apa? Mohon respon dia. Senyap je tu penyelidikan dia. Tak ingat kau? Dah tak ingat ke? Metal campur air. Lioh. Okay. Lioh. Okay. Lioh. Betul lah. Lioh. Okay. Lioh. Okay. Jikalau anak murid dia tak ingat kan? Okay. Satu cara nak ingat. Dia kadang tak ingat produk ni apa. Okay. Lithium apa charge-nya? Lithium apa charge-nya? Apa charge lithium? Positif. Okay, lithium charge-nya positif. Okay, manakala nampak tak H2O ni? H2O ni, dalam H2O ni ada dua ion. Ion apa? Ion apa? Dalam H2O ada dua ion. Ion apa? Alright, hydrogen and then satu lagi adalah
Hydroxide. Alright, betul. Imam betul eh. Hydroxide ion. Okay, so macam biasalah dekat sini kita gunalah konsep analogi. Kalau kita nak cari pasangan, kita pilih yang lain jantina dia. Contohlah lithium. Okay, lithium dekat sini. Nak kahwin, takkan dia pilih sama charge-nya, confirm dia pilih ini. So maksudnya lithium and OH together akan married together. So jadilah LiOH. Dan kamu tengok nanti tinggal, yang tinggal adalah hydrogen. Kalau tinggal hydrogen, tak lain tak bukan, produknya adalah hydrogen gas. Okey, boleh ya? So nanti sebab tu kita akan nampak nanti colorless gas release. Colorless gas release seperti Puan Syuan dah cakap tadilah. Okey, colorless gas release iaitu hydrogen. Okay, habis ini, this one, habis. Okay, yang kedua. Okay, carry out the experiment and then state the observation. Okay, state the observation. Okay, katakanlah dia bagi tempat kosong macam tu kan. Awak buatlah table. Buatlah table. Okay, nak state observation. Okay, this one kita ada type of matter. Okay, type of matter. Type of matter. This one, observation. Ya, cikgu rasa tak muak ni ya. Cikgu boleh tak cikgu padang je kotak dia? Sebab cikgu rasa tak muak cikgu nak tulis. Tapi awak buat kotak lah. Boleh faham kan? Awak buat kotak supaya lebih kemas. Sebab nanti cikgu nak tulis panjang juga observation dia. Okay, observation dia. Okay, kita ada berapa meter? Sini type of meter. Tambah sikit ya. Type of meter. Meter. So kita ada tiga tadi ya. Lithium, and then kita ada sodium, and then kita ada potassium. So observation dia kamu kena bagi tahu apa yang kamu nampak lah. So nah, bila kamu buat eksperimen nanti, kamu nampak lithium tadi. Okay, lithium tadi dia move slowly. Okay, dia move slowly on the surface. On the surface, on the water surface, on the water surface. Terbalik pula. Lithium move slowly on the water surface and produce the solution. Then produce the solution. Oh sorry, tambah sikit. Cikgu tertinggal lagi sikit ah. Okay. Lithium move slowly on the water and produce. Dia ada flame. Masa kita buat eksperimen ni, dia ada flame yang akan terhasil. Dan warna flame, kalau lithium, apa warna flame dia? Kalau lithium, ingat lagi tak? Apa warna flame dia? Apa warna flame dia? Kalau lithium? Tak ingat eh? Red. Warna dia red flame. Okay. And then the colorless solution turn red litmus paper to blue. Okay, kenapa blue? Sebab alkali kan? Dia akan produce Leo tu kan? Dia akan produce Leo. So Leo tu adalah alkali. That's why lah solution dia. Kamu akan nampak nanti solution dia memang colorless. Kamu boleh nampak colorless. Dan dia akan tukar litmus paper red to the blue. Because the solution yang produce itu adalah alkali. Okay. So yang kedua ni, yang kedua, kita tahu bahawa reactivity dia semakin increase bila dia turun ke bawah. So ini just repeat balik ayat atas sama. Okay, lithium, yang ini kamu kena bagi tahu, lithium pula, sorry, sodium, dia move quickly. Okay, quickly. Move quickly and then dia produce quickly on the water surface, and produce what color of flame? What the color of the flame? Tak ingat. Yellow. Betul Iman. Okay. Yellow flame. Okay. And then yang solution tu sama eh. Blah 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 cikgu buat macam ni. Sama saja macam kat atas tu. Same. The colorless solution turn red litmus paper to the blue. Sama lah. Same. Okay. Nak cepat kan? Nak cepat. Kemudian potassium. Okay. Potassium secara teori dah tahulah. Dialah yang paling reaktif. So nak buat macam mana? Okay. Lithium dia akan most very quickly. Okay, very quickly on the surface, on the water surface, tinggal lagi, on the water surface, okay, and produce
what flame? And produce what flame? Lilac ataupun purple. Kalau ramai tak tahu lilac tu, nanti lilac kan. Tapi boleh tulis purple juga eh. Purple pun boleh. Purple flame. Okay. Dan yang belakang-belakang tu pun sama lah. The colorless solution turn red litmus paper to blue, same. Sama. Kalau kamu nak tengok, kalau kamu nak study, sebenarnya observation lebih kurang sama je. Tengok satu je. Yang lain ubah. Yang ini move slowly. Yang ini move quickly. Yang ini move very quickly. Ah, cuba kena ingat dia punya flame juga berbeza. Yang lain lebih kurang sama. So ini adalah observation dia. Okay. Ah, cikgu tak tahulah berapa markah dia. Cikgu hanya andai saja kemungkinan dua ataupun tiga markah. Okay. Kemudian amal seterusnya. Explain your observation. Okay. Explain your observation ini ada kaitanlah dengan inference. Okay. Macam Puan Syuhada ada cakap tadi ya. Dia ada kaitan jugalah dengan inference kat sini. Inference, okay. Dia ada kaitan juga macam inference. Okay, contoh tadi, lithium. Okay, ini ada kaitan dengan teori ya. Okay, lithium. Cikgu start dengan lithium dulu. Okay, lithium dia kalau kamu berdasarkan observation kamu, kamu nampak dia move slowly, betul. Dia move slowly. Maksudnya lithium, conclusionnya lithium, dia adalah the less reactive. The less reactive. Okay, the less reactive matter okay, when react with water. When react with water. Water and to produce alkali solution. Oops. Saya tak ingat nak ajak alkali dah. alkali. Okay, alkali solution. Okay, yang kedua pula. Ha, ini macam lebih teka kan? Ha, yang ni apa dia pula jawapan dia? Na. Yang tu less reactive dia ini. Nak tulis apa? Keyword dia. Keyword dia. Nak tulis apa? Jangan tulis more lagi sebab kita ada lagi bawah. Ha, tulis apa? Tak boleh tulis more sebab kita ada lagi satu yang more reactive. So this one kita tulis. Reactive only. Okay. So this one matter sodium is reactive. Okay. Matter is reactive. Matter. Okay. Yang ayat lain tu boleh tak cikgu buat macam ni? Maksudnya sama sahaja. Cuma hanya tukar. Ini less reactive. Ini reactive. Okay. Kemudian K pula. K. Okay. K barulah awak tulis. K is the most reactive. Dan ayat belakang-belakang tu sama sahaja. Boleh tak? Nak cepat kan? Dah pukul 4 dah ni. Okay, boleh? Boleh faham ke tidak? Boleh follow tak? Okay, boleh? Alright, boleh ya? Okay, seterusnya. Okay, ini baru sebab kita ada lagi dua soalan. Tak isi. Okay, ini cikgu hanya reka-reka sajalah sebenarnya. Okay, kalau ikut biologi dia suruh draw the observation kan. Draw the observation. Maksudnya kemungkinan lah soalan-soalan yang akan ditanya seperti sketch graph ke, calculate ke. Contoh dia bagi temu chemistry. Kemungkinan dia suruh calculate. Betul tak? So ini hanya cikgu reka-reka saja. Kalau lah macam ni, draw the observation. Maksudnya like this lah. Kita ada tiga. Container, basin tu kita ada tiga. Okey, dalam ni jangan lupa letak air. Okey, letak air. Dan bila letak air jangan lupa lorek. Okey, kalau awak tak buat lorek macam ni nanti potong markah. Aku tak tahulah sekarang macam mana dia punya skema kan. Tapi kalau paper 2 tak ada lorek macam ni pun salah. Dia akan tolak markah. Okey, dan jangan lupa label. Label lah. Ini adalah basin. Label penting ah. Basin. Ini water. Okey, boleh faham ah? Okey. So basin yang pertama ni, bekas yang pertama letaklah lithium. Okey, lithium. Okey, ni pun tolong label. Lithium. Okey, this one pun tolong tulislah. Okey, Na. Draw the observation. Okey, this one cikgu tak tahulah soalan sebenar macam mana. Ini cikgu memang main reka berdasarkan biologi tu.
Okay, tapi cikgu beritahu kamu lah, kalau keluar topik temu chemistry ke, RO art ke, kemungkinan dia suruh kamu sketch graph. Tapi kalau plot makan masa sebab 40 minit saja, takkan dia nak suruh plot kan? Tapi kita pun tak tahu bagaimana, kena bersedia. Okay, kalau macam ni pula, observation macam mana? Flame dia beza. Yang ni awak buatlah flame kecil-kecil sikit macam tu. Yang ni besar sikit, awak buatlah pandai-pandai awak nak lukis lah. Ni besar lagi. Maksudnya ini adalah lebih reaktif. Ini adalah flame dia, flame. Okay, boleh? Okay? Alright, boleh? Jangan takut ah, macam ni je. Okay, kat ini sebab cikgu reka soalan, okay? Macam ni ah, alright. Okay, kemudian soalan lagi tanya. Arrange the position of metal group 1 based increasing reactivity. Ini lagi senang lah sebab kalau dah belajar teori memang senang, okay? So awak pun susung Li, lepas tu koma, Na, koma, K dan jangan lupa buat anak panah macam ni. Okay, sebab ni pun pernah paper 2 straight. Tak tulis macam ni salah. Okay, jadi kita berhati-hati semua. Increasing reactivity, increasing. Okay, increase reactivity. Okay, increase reactivity. Increase reactivity. Okay, tulis je lah. Okay, nak selamat kita tulis semua. Okay, kemudian. Ini pun cikgu agak-agak je. Kemungkinan 2 ataupun 3 markah. Okay, kemudian lagi. Apa lagi soalan dia bertanya? Okay. Prediction, okay? Predict. Sebab biologi, cikgu tengok contoh soalan amali tidak berpandu, dia ada tambah soalan berkenaan dengan predict. Kemungkinan dalam chemistry juga begitu, okay? So dia suruh predict. Katakanlah cikgu bagi macam ni, nampak tak ni? Macam ni, predict lah. Macam ada lithium, ada sodium, ada K dan ada X. Okay, so dia suruh kamu predict what happen if metal X react with water. What happen? Apa rasa-rasa jawapan kamu? Apa rasa-rasa jawapan kamu? Siapa boleh bagi contoh jawapan? Predict what happen if metal X react with water. Kita tahu dah bahawa reactivity kalau turun ke bawah dia semakin increase. More reactive. Jadi tak boleh tulis gitu kan? Kita tulis macam mana? Ini adalah what happen. You kena predict. So kena cakap macam ni. Metal X dia akan move very faster. Okay, very faster on the surface water. On the water surface. On the water surface. And produce the bigger flame. Okay, the bigger flame. Maksudnya flame lagi besar lah. Okay, the bigger flame. Kita tak tahu pun flame tu kalau apa sebab kita tak buat pun eksperimen, kita tak ada pun yang apa ni metal X. Jadi kita tak tahulah dia kalau apa. Dia produce the bigger flame. Okay, so why? Explain your answer. Okay, this is because lah. Okay, so this is because okay, the position. Okay, the position of metal X in the group 1 is below. Okay, is below another metal. Okay, so when going down the group, The reactivity of metal increase. Macam mana dia pilih? Okay, increases. Okay, dah settle. So ini pun cikgu anggar sahaja. Daripada biologi tu cikgu tengok markah dia lebih kurang 2 ataupun 3 markah. Okay, so itu sajalah untuk amali yang tidak berpandu. Okay, kemungkinan lah. Okay, amali tidak berpandu yang boleh dikeluar adalah soalan daripada topik thermochemistry. Kenapa cikgu kata thermochemistry? Sebab eksperimen dia simple. Tambah suka suhu bla-bla kira. Betul tak? Betul tak Puan Syahadah? Rasa agak-agak macam tu tak? Thermochemistry tu senang. Macam main masak-masak je. Okay? Dia ada kira-kira. Kemungkinan itu boleh keluar dan dia boleh cakap macam ni. Draw the energy level diagram. Itu memang antara-antara kemungkinan yang akan keluar dalam amali tidak berpandu. Kemungkinan lagi dia boleh keluar MgO. MgO yang kita dah pernah buat dekat makmal tu kan. Itu pun boleh keluar. Timbang-timbang kira-kira. Dan ataupun rate of reaction tu cikgu tak rasa pun dia akan keluar yang size of rectum. Ataupun apa lagi ya?
kemungkinan dia boleh kuat concentration. Sebab concentration tu senang. Eksperimen dia main capu-capu, tengok masa, tengok mendakan yang X tu hilang. Itu pun senang. Boleh kira-kira juga. Okay. Ataupun ionic. Ionic compound pun boleh keluar. Okay. Sebab dia nak tahu ionic compound ni boleh conduct electricity. Kalau dalam keadaan solid tak boleh conduct. Tapi dalam keadaan solution boleh conduct. So kena rekod bacaan ke apa apa bla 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 lah. Okay. So sekarang kamu dah nampak tak lagi gambaran amali tidak berpandu ni? Sebab cikgu dengan Puan Syuhada pun memang kurang bahan berkenaan dengan ni. Ini cikgu study daripada biologi punya paper. Boleh nampak tak lagi gambaran-gambaran dia? Amali tidak berpandu. Okey ke tak okey? Okey ke tidak? Boleh? Okey? Murid-murid lain okey ke tak? InsyaAllah. Okey betul insyaAllah. Okay, mulai daripada sekarang, awak tengoklah eksperimen-eksperimen tu. Sebenarnya kita takut dekat sini je. Kita takut prosedur, betul tak? Kita takut prosedur, tak tahu nak mula yang mana satu. Betul? Kita takut dekat situ. Okay, Puan Syuhada, sebenarnya kita tak ajar apa lagi detail hypothesis, problem statement tak? Betul tak? Kena buat lagi sekali kan? Betul tak, Syuhada? Rasanya nanti kita bolehlah buat lagi. Ketar dua pun kita akan buat juga. Jangan risau. Lagi nanti kita akan kerap buatlah nanti. Sebab ni tak cukup masa. Memang sekali tak cukup ni. Okay. Alright. So itu cikgu daripada... nak bagi tahu, nak pesan untuk yang bahagian prosedur tu, kamu tak payah risau yang amat-amat. Prosedur tu dia akan bagi paling banyak 4 markah. Prosedur ada 10 4 markah. So dia hanya akan tengok dia adalah, dia ada kriteria-kriteria ada. Jangan risau. Kalau kamu masih lagi berlandaskan kepada eksperimen tu, walaupun bahan lain, bahan dia pelik-pelik sikit, tapi macam bekas-bekas tu kamu guna lain, paling-paling boleh dapat 1 markah. Takkan semudah-mudah itu kosong markah melainkan eksperimen kamu tu memang luar langsung daripada topik ni. Cikgu share yang tahun lepas punya, tahun lepas eksperimen kita adalah eksperimen reactivity of metal. Bukan magnesium oksida. Reactivity of metal, tindak balas antara logam dengan oksigen. Bukan air, logam dengan oksigen. Dia nak susun kedudukan logam. Kalau eksperimen tu, ada student yang dia jawab menggunakan kaedah magnesium oksida. Dia bakar benda tu dalam dia bakar dalam mangkuk bijak. Kalau ikutkan prosedur dia kena bakar dalam tabung apa? Tabung didih kan. Tapi tahun lepas dia kata as long as ada panaskan boleh dapat markah dah dekat situ, walaupun sebenarnya eksperimen berbeza. So nak tentangkan kamu, jangan risau sangat yang macam tadi apa Saiful dia kata Allah habislah kena hafal semua. Ya memang. Itu memang. Tapi kalau kita dah kadang-kadang banyak sangat kan, kamu cuba je. Yang penting kamu cuba jawab. Jangan tinggal kosong. Itu je syarat dia. Betul. Betul. Dan kita rasa memang dia akan keluar eksperimen simple je kalau amali tidak berpandu ni. Yang campur-campur, tengok keputusan, rekod bacaan, kemungkinan kena timbang-timbang like that je. Langkah graf, kira-kira. So kamu jangan rasa sangat kan lah. Kamu kan pertama. Takkan dia nak bagi bakar-bakar lagi pun penanam bansa sekolah kita tak cukup untuk semua budak kan. Betul. Okay. Tadi siapa yang tanya tidak berpandu tu tak ada prosedur. Dah faham kan belum? Michelle dah boleh nampak lah gambaran dia. Tadi Michelle kan yang Michelle? Okay. Boleh faham lah. Jangan takut sangat lah. Okay. Jangan takut. Okay. Sebab markah pun sikit je. 15 markah je ni kan kali ni. 15 markah untuk semua tau. Betul. Tapi kemungkinan besar lah kimia ni macam amali tidak berpandu sebab tak semua orang ambil bio kan, tak semua orang ambil fizik, betul tak? Kemungkinan besar lah kan, tapi get ready sajalah, get ready. Kita tengoklah. Okay, alright eh. Ada sebelum tutup ada nak tanya? Ni cikgu share sikit kehadiran ya, share kehadiran lah, bolehlah isi kehadiran sebagai bukti yang kamu masuk. Betul-betul, sebab ini program kimia lah, di bawah kimia. Ada nak tanya boleh tanya sekarang. Kalau rasa nak tanya boleh tanya, cikgu ada, Puan Juliani ada. Kami boleh cuba jawablah soalan-soalan kamu. Memang kita tak ajar detail lagi tau, problem statement, hipotesis. Kita tak ajar detail lagi. Tadi pun ajar sekali lalu, nanti kita sekali lalu. Kena keep lagi. Okay, nampak gambaran dia macam mana perjalanan amal tak berpandu nampak lah kan. Nanti jangan pula kata cikgu macam mana. Nanti cikgu juga yang kena kan. Nanti ada lagi ke? Kami bincang dengan Puan Syuhada, kemungkinan kena ada lagi. Ya, ada apa-apa nak tanya tak?
ada apa-apa nak tanya? Okay, tak ada soalan. Okey. Pokok malam ni mimpi ke nanti PM lah. Ibu boleh ajak di Julian ni boleh. Tak ada masalah. Boleh. Tak ada kami masalah. Menjawab, betul? Janji kimia naik. Itu saja kami punya target. Betul. Janji okay. Ramailah. Yang penting pertama lulus 100% lah tu betul. Yang kita cuba target. Betul-betul. Nanti kita akan cuba buat lagi. Mungkin kita akan buat sebulan sekali. Nak menghadir rasulkan sebulan sekali ke nanti lagi dekat boleh. Mungkin kita akan buat seminggu sekali. Kerap lagi jawab ya. Soalan. Okay. Macam kita akan cuba buat kertas 2 dan juga kertas 3. Sebab kertas 2 tu ada banyak bahagian kan. Kamu betul. Tak pernah betul. Tengok secara betul kan. Nanti kita cuba. Kertas 2 lah bakal paling banyak. 100. Itu yang kena 100. Faham. Teori tu. Okay. Lepas tu just nak inform dekat you all semualah untuk pengetahuan awal lah setakat hari ini. Kami dapat berita yang kita akan ada pentaksiran. Ha, tapi ini awal tau. Final lah nanti dia akan bagi tahu juga. So bagi tahu kamu siap-siap. Ada pentaksiran. So bersedialah. Confirm ke tidak nanti akan update. Ini cikgu bagi tahu je lah. Sikit-sikit sebanyak. Okay. Ada soalan nak tanya? Kalau tak ada kita boleh. Bersurai. Okay, kimia ni Saifuddin. Kau nak kata apa? Bab dia sentiasa berkait. Kita tak boleh nak kata oh bab ni banyak tak. Dia memang balance. Betul. Dia memang akan sama je. Tak ada oh bab ni lebih. Sebab macam bila kita buat garam, betul. Bila kita buat garam, kita akan terlibat dengan temukim. Ada juga betul tak? Heat of precipitate. Berkaitan. Kalau kamu tak expert garam, heat of precipitate pun kamu tak boleh buat nanti. Macam itulah. Garam dengan asid dia berkait. Nak hasilkan garam kena ada asid. Mesti ada asid alkali. Macam tu juga. Betul tak? Sebab kalau kamu ni, kita kan memang tak jumpa sebab COVID kan. Memang cikgu tahu 5S 5J lah terutamanya. 5S 5J ni memang murid dia agak sederhana. Okay. Jadi kalau kamu ni murid sederhana, cuba kamu fokus beberapa topik yang kamu boleh score. Boleh faham yang tak? Yang senang boleh kamu skor. Sebab masa cikgu tanda kertas 2, okay, ada anak murid ni, satu soalan hampir full dia dapat markah dia. Hampir full. Tapi bila soalan 2, begini pula markah dia. Maksudnya dia target soalan mana yang dia, yang chapter mana yang boleh dia target, dia boleh keluar. Senang. Dan akhirnya bila kita total markah dia agak okey, agak okey. Maksudnya kemungkinan dia boleh kredit ke, boleh dapat B ke, like that lah. Untuk dapat A memang tak boleh lagi tu. Untuk dapat A memang kena struggle lah. Untuk kelas 5 SJ lah terutamanya. Cikgu dah tahu dah macam mana kamu punya level lah. Ataupun macam ni Saifuddin, kamu buat latihan je Saifuddin, buat je latihan tak apa. Yeah. Buat latihan tengok jawapan. Buat tengok. Betul. Tak apa. Tak ada masalah. Contoh Brian tak lepas. Okay? Brian tak lepas tu tak pernah dapat A plus pun. Chemistry tak pernah dapat A pun. Tak pernah dapat A minus pun tak pernah. Tapi SPM dia dapat A plus sebab apa? Dia kata saat akhir dia banyak polis buat soalan. Dia sendiri pun terkejut dia dapat A plus. Jadi sebenarnya cara nak belajar satu je. Buat soalan banyak-banyak. Betul. Kalau kamu tengok skema pun tak apa. Sebab skema betul, pun betul. Teknik menjawab dia. Betul. Okay? Tak payah dah tengok buku banyak-banyak. Macam contohnya cikgu share hari tu dengan Rusia, dengan Ashley yang satu file soalan dan skema sekaligus. Kamu tengoklah. Ulanglah banyak kali pun. Tu cikgu cakap saat-saat genting macam ni kan kita dah bulan 8. Contohlah kalau betul lah SPM tu bulan 3 kan. So kita ada lebih kurang 8 bulan ke? Tak sampai. Tapi rasa bulan 3 kok kan? 6 bulan macam tu kan. So sepatutnya dalam masa 6 bulan ni rasanya setakat buku-buku yang buku-buku sasbadi nota tebal-tebal tu tak payah dah sepatutnya. Yang apa perlu kamu buat, kamu guna juga buku tu untuk mencari jawapan. Bukannya kamu nak kena buka selai-selai, bukan. Kamu buat latihan, tak dapat buka buku rujukan. Tak dapat buka buku rujukan, bukan dia duduk baca lagi, okay? Sebenarnya tak nak pening kepala kamu kan. Tengok je buku teks, tengok je buku nilam tu. Okay? Ya, buku nilam tu perfect dah, betul. Ya. Untuk skor kamu target. Kalau tengok banyak buku, lagi pening. Betul. Dan jangan lupa sentiasa tanya cikgu. Cikgu boleh tak? Okay, tanya banyak-banyak kali tanya. Kalau Puan Juliani bagi latihan, Puan Syuadah bagi latihan tengah-tengah waktu ni, tolonglah hantar ya. Jangan buat tak tahu je. Kalau kamu tak hantar, tak tahu kat mana kan. Tak tahu kelemahan kamu. Ya betul. Macam lima you kan. Kalau cikgu dihantar, kita tahu dia ni tak mahir. Yang ni kurang mahir. Kita boleh nampak kat mana dia lemah. Betul. Okay, ada soalan nak tanya sebelum kita ni isi kehadiran? Cikgu cam exam bila? 29 kah dah?
Tapi tarikh tu kita tak confirm lagi. Tapi dengar-dengar urut-urut lah ada test. Cuma bilanya tak tahu. Bulan 9 tu confirm. Bila tarikhnya tak tahu. Kalau dah confirm, mereka akan share jadual tu dekat semua guru tingkat talima. Dia akan share dengan kamu. Okay, so kalau tak ada, cikgu, kita bersurah lah ya. Isi kehadiran, kita bersurah. Terima kasih semua atas kehadiran. Terima kasih banyak-banyak. Okay, nanti cikgu share jawapan lah untuk yang Amali Tabu Pandu ni. Alright, okay. Okay, bye-bye semua. Bye-bye. Take care. Jumpa bye-bye. Lagi. Jaga diri. Sama-sama. Love you. Bye-bye. Isi kehadiran tadi. Dah, dah isi dah. Nah, adalah bolehlah nak isi kalau yang boleh isi. Okey. Okey, nanti kita. Bye-bye. Ada lagi nombor. Okey, bye Kak Ju. Okay. Terima kasih. Okey, bye-bye. Thank you ada. Bye. Ada dah siapa makanan kita kat luar tu, kita tengok. Ibu tak ingat dah, ibu kakak kelas ni. Ibu pun tak ingat dah apa pun dah ibu buat. Sekarang kan tak apa nak ibu ada kelas ni kan.